Farina, Farina, kaulah gadis jelita. Bila ku berjalan sebelah, terasa okey, kita dah boleh standby semua, kita nak start dah. Floor 88. Saya tak nak awak main-main. Pastikan awak standby je dekat situ, jangan pergi mana-mana. Faham? By the way, saya floor manager awak semua. Nama saya Zalika. Kau suka tingkau je tukar lirik kan? Memanglah kau dapat. Aduh.